aktiviti air sering menjadi pilihan buat keluarga untuk beriadah lebih-lebih lagi apabila tiba musim cuti persekolahan Di sebalik keseronokan itu, aktiviti air juga boleh memberi risiko kepada nyawa jika aspek keselamatan dipandang ringan Setiap tahun ada sahaja kes lemas membabitkan kanak-kanak, orang dewasa serta warga orang kurang upaya dilaporkan Sungai, pantai tasik dan air terjun antara lokasi yang kerap berlaku insiden sebegini. Sejak beberapa tahun kebelakangan, banyak kes lemas telah direkodkan. Antaranya, seorang remaja OKU maut selepas disyaki lemas akibat dihanyutkan arus deras kepala air. Kejadian yang berlaku September tahun lalu berpunca daripada mangsa yang tersangkut pada pelepah kelapa sawit di dasar kawasan banjir. Bukan itu sahaja, seorang pekerja kontraktor di Sungai Kelang berhampiran pintasan Saloma turut dilaporkan lemas bulan lalu. Arus air yang terlalu deras sewaktu kejadian mengakibatkan mangsa tidak sempat berpaut pada tebing. Mayat mangsa akhirnya ditemui lima hari kemudian di Syah Alam. Tidak terhenti di situ. Kejadian sama berlaku kurang dua minggu lalu Kali ini membabitkan kanak-kanak perempuan berusia lima tahun ditemui maut selepas dikatakan lemas di kolam renang ketika sedang bermandi-manda bersama rakannya. Kurang sehari dari kejadian ini, seorang kanak-kanak lelaki bersama abangnya dikhawatiri lemas selepas terjatuh dan dihanyutkan arus deras ketika cuba mengambil bola di dalam longkang besar di Kajang Selangor. Mayat adik yang berusia 12 tahun ditemukan kira-kira 2km dari lokasi pada hari kejadian. Manakala mayat abangnya yang berusia 14 tahun hanya ditemui selepas 2 hari operasi mencari dan menyelamat dijalankan. Lebih menyedihkan, kebanyakan kes yang berlaku bukan hanya kerana cuaca ekstrim, malah berpunca daripada kecuaian, kurang kesedaran dan kegagalan mematuhi langkah keselamatan asas. Pematuhan terhadap langkah keselamatan serta pengawasan berterusan boleh mengurangkan risiko seumpama ini. Kesedaran orang ramai amat penting bagi memastikan keselamatan berada di tahap maksima ketika melakukan aktiviti air. Hmm Baik. nampaknya agak menakutkan juga kalau kita dengar hmm. peningkatan 12% ya hmm. kadar kelemasan di Malaysia tapi ya kalau saya ia merangkumi pelbagai aspek tapi hmm. yang paling penting di sini kalau kita tumpukan perhatian kepada kanak-kanak ibu bapa <coughs> menjadi tunggak utama untuk memastikan keselamatan mereka hmm, ini juga membabitkan aktiviti semasa kan kita kadang-kadang hmm. buat aktiviti dengan keluarga dan sebagainya apatah lagi nanti cuti sekolah hmm. akan datang jadi pastinya ini antara topik yang kita nak beri pendedahan kepada semua sebenarnya hmm. dan oleh itu kita nak perkenalkan terlebih dahulu uh, tetamu yang ada di studio bersama kami hari ini iaitu perkenalkan Dr. Nurham Zani Farizan merupakan timbalan pengarah penyelidikan dan pasca siswazah Akademi Kecergasan Pertahanan UPNM. Terima kasih bersama kami Doktor. Dan juga kita perkenalkan Pegawai Kanan Penguasa bomba, Juliana atau Azlam Musa merupakan pasukan penyelamat di air di Jabatan Bomba Penyelamat Malaysia Negeri Selangor. Terima kasih hmm. bersama kami tuan. Juga di atas talian kita bersama dengan timbalan presiden Persatuan Renang Para Negeri Selangor puan Intan Diana Muhammad Baki. Terima kasih kerana bersama kita puan. Uh, di atas skrin. Hmm. Okey. Pastinya masing-masing mempunyai kepakaran masing-masing, tetapi kita tertumpu kepada satu topik iaitu lemas. Saya nak tanya dulu dengan doktor. Doktor telah melakukan penyelidikan, kajian berkenaan dengan topik lemas ini sejak 2017. Bagaimana menangani lemas itu sendiri? Jadi apa yang penting sebenarnya? Kita nak memahami bagaimana untuk menangani lemas ni. Uh, lemas ini sebenarnya dia dah, adalah uh, isu kesihatan awam global ya. Jadi mm -hmm. so, uh, saya rasa tanggungjawab untuk uh, uh, mengatasi uh, kelemasan ni adalah tanggungjawab semua mm -hmm. bukan hanya pada ibu bapa atau bukan hanya pada penyelamat lah. Mm -hmm. Semua lapisan masyarakat bertanggungjawab untuk uh, mencegah lemas. Yang mana lemas ni bukan hanya uh, insiden dia adalah satu uh, yang boleh dicegah melalui pendidikan awal keselamatan di air kesedaran dan juga tekniklah uh, teknik, lah, teknik menyelam ataupun survival skill yang perlu uh, kita terapkan pada anak-anak uh, di zaman sekarang nilah sebab pendedahan kepada air ni aktiviti air ni terlalu banyak sekarang orang pergi healing kat sungai kolam renang yang banyak ada water park juga jadi uh, pendedahan tu mesti di setiap peringkat lapisan masyarakat hmm. untuk untuk tujuan apa yang, yang biasa uh, menurut uh, atau bersama dengan operasi dan sebagainya penyelamat dan sebagainya apakah insiden yang paling kerap berlaku terutamanya nak cuti sekolah ni? Uh, apa yang kita perlu tahu sebenarnya yang kerap berlaku yang saya hadiri adalah uh, di kawasan sungai ataupun air terjun uh, hmm. uh, semasa cuti sekolah Uh, di mana riadah yang dilakukan oleh uh, keluarga uh -huh. membawa uh, family atau anak-anak uh -huh. ke lokasi supaya uh, menjalani riadah yang uh, bergembira lah. Uh -huh. Tapi pada masa yang sama pada saya uh, pendedahan perlu ada iaitu uh -huh. keluarga kena mengetahui risiko-risiko yang akan berlaku di kawasan yang, yang di kawasan yang hendak dihadiri hendak dikunjungi, contohnya membuat tinjauan ataupun mencari maklumat daripada media masa yang ada adakah tempat itu selamat ataupun tidak untuk dikunjungi sama ada kepala air ataupun membuat kajian dari segi bentuk cuaca mencari maklumat dalam media masa juga fokus hujan akan turun ataupun tidak dan sebagainya. Hmm. hmm. Kalau dulu kita pergi nak seronok-seronok aja. Hmm. Ha, tapi sekarang ni mungkin kena ada ilmu terlebih dahulu kan nak tolong kasi mak Tapi mungkin kalau nak tahu kadang-kadang kita pergi air terjun tuan hmm. Ha, apa pasti ibu apa kena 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 periksa dulu kan. Ha, maksudnya takat mana yang yang ya. lebih selamat dan Bentul. sebagainya kan. Ah ha, kan kedalaman ha, kan? tu semua maksudnya ibu bapa kalau anak anak masih kecil hmm. lah kan. Potensi masalah ha. yang ada di air terjun. Tapi kalau kita cerita itu adalah badan air natural kan. Ya. Jadi untuk cuti sekolah ni bukan saja di sana saja kolam renang akan dipenuhi ya. dan juga tema-tema-tema uh, tema air dan sebagainya. Dan saya nak bertanya kepada Puan Intan di sini. Kalau kalau kita pergi ke badan air seperti tasik dan sungai sebagainya memang ada risikonya. Tapi dalam kolam renang pun ada risikonya juga. Terutamanya kalau ada banyak ada anak yang ada dalam uh, badan air itu dalam satu masa. Betul tak Intan? Betul. Yang itu memang betul so yang eh uh, pencegahan-pencegahan awal per, yang mereka perlu faham perlu ada seperti hmm. yang doktor cakap tadi. Hmm. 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 Tapi untuk kolam renang pula macam mana? Uh, tu apakah bah lainnya bahaya daripada sungai ataupun tasik? Uh, mungkin ada pam yang menyedut atau mungkin terlalu ramai orang, uh, apakah risiko yang kita kena hadapi? Okey, kalau kata daripada segi kolam renang, satunya sama juga sebab daripada segi dasar, Air tu, kolam tu kita tak tahu berapa tinggi, berapa hmm. rendah dia. Hmm. Itu salah satunya yang biasa berlaku. Lagi hmm. uh, macam, lagi di antaranya kalau terlampau crowd. So, kita tak tak nampak uh, ke mana, di mana budak-budak tu yang hilang ke. Sama ada mereka yang seorang dah lemas kebiasaannya. Yang lemas ni akan tarik yang lain. Hmm. Uh, Okey. Itu bila dalam crowd yang begitu. Masa kita dalam mengajar pun dia akan jadi macam tu. Dia hmm. akan cuba tarik sesiapa saja sebelah untuk dia selamatkan diri dia untuk dia keluarkan kepala dia macam itulah jadi kalau nak hmm. menyelamat pun mungkin ada potensi untuk tra tragedi di sana ya ada ada hmm. ada je berlaku okey okey okay, saya nak tanya doktor erm um, berkenaan dengan seharusnya seawal mana sebenarnya ibu bapa perlu erm um, mempunyai kepekaan bahawa anak-anak ni hmm perlu uh, mendapat kelas renang dan sebagainya sebab hmm. kita tak boleh berikan dulu dengan sekarang kan. Betul. Ha, jadi mungkin kepekaan ibu bapa itu sendiri. Okey. Ha untuk uh, pendedahan awal kepada anak-anak mm. uh, tentang betapa uh, pentingnya keselamatan di air eh? mm. bukan hanya sekadar untuk hantar ke kelas renang mm. untuk belajar berenang. Mm. Sebenarnya yang paling utama adalah uh, uh, water safety ataupun keselamatan di air yang mana kita ajar untuk mereka menilai risiko-risiko apa yang akan berlaku jika mereka tergelincir berlari di tepi mm. pool mm. ataupun tidak mengikuti arahan uh, lifeguard di water, water park mm. ataupun uh, jika di pantai ada bendera merah tapi mereka pergi berenang juga Ya. Itu risiko-risiko yang harus didedahkan. Hmm. Jadi untuk kanak-kanak yang kosong hingga empat tahun yang terdedah kepada risiko lemah juga walaupun di bilik air ya. itu adalah peranan ibu bapa hmm. yang mana kita panggil pengawasan aktif lah hmm. all kids mesti apa dalam lingkungan arm reach hmm. perlu diawasi tetapi untuk kanak-kanak yang dah menuju ke remaja dan sebagainya hmm. perlu didedahkan dengan risiko-risiko hmm. untuk keselamatan air. Kadang-kadang berderau anak muda. Ini, kan? okay. Kata -kata. betul dia ada riski dia ada risky behavioral tu dia nak cuba ha mm. okey bagi pihak bomba pula bagaimana keadaan SOP-nya kalau misalnya kalian mendapat panggilan kecemasan berlaku kena lokasi-lokasi berbeza kadang-kadang di pantai di lombong dan sebagainya sebab kita tengok ada juga di bawah peralatan-peralatan mungkin berbeza cara penyelamatannya uh, sebenarnya dalam jabatan bomba dan uh, Malaysia sendiri telah menghadiri beberapa kursus dan juga uh. kemahiran yang telah dilatih uh. mengenai uh, Swiss water ataupun uh, ...scuba set untuk menyelam di dasar. Uh -huh. Jadi di sini ke kemahiran dan kepakaran... ...bergantung pada suasana sebenar yang berlaku. Sama uh -huh. ada ke berlaku kepala air... ...ataupun uh, tersangkut di tengah sungai... Uh -huh. ...ataupun uh, hanyut dan sebagainya. Itu bergantung pada situasi. Uh -huh. Dan uh, teknik menyelamat juga akan mengambil kaedah... ...risiko-risiko yang berlaku pada masa uh -huh. uh, itulah. Uh -huh. Jadi di sini uh, sebetulnya jabatan titik berat dari segi SOP mm -hmm. untuk penyelamatan walaupun untuk menyelamat mm -hmm. tapi pasukan penyelamat kena bersedia untuk mengharungi masalah yang mendatang. setiap situasi setiap yang situasi berlaku keadaan yang berbeza begitu bila, bila kita lihat perhatian di sini ya. kita sebagai rakyat Malaysia kita rasa selamat tetang tanya juga ah. perhatian mana yang khusus untuk lokasi lokasi tertentu sebenarnya pendekatan peralatan yang kita bawa pada hari ini adalah uh, digunakan oleh penyelamat. Mm -hmm. Tapi yang paling obvious adalah uh, jaket ataupun PFD mm -hmm. personal uh, personal protection bagi diri mangsa mm -hmm. ataupun diri yang berminat di sukan air itu. Mm -hmm. Walaupun uh, family ataupun keluarga ibu bapa membawa anak-anak ke lokasi sama ada kolam renang hmm. ataupun uh, air sungai apa ni air terjun dan uh, pantai. Hmm. Apa salahnya sedi sediakan uh, life jacket, PFD. Hmm. Ya hmm. eh, personal uh, life uh, device tu hmm. untuk hmm. pakai sentiasa hmm. supaya dalam keadaan sentiasa selamat. Hmm. Insya-Allah. Sentiasa, sentiasa selamat ya? insya-Allah. Hmm. Di mana ada protection pada diri sendiri. Hmm. Uh, hmm. Lain kalau pada masa yang sama untuk belajar berenang. Hmm. Uh, ada ifratta, ada ada uh, guide yang telah menjaga dengan keadaan yang hmm. baik. Okey. Kita nak tanya Intan. Ha uh, Intan, kadang-kadang um, orang yang pandai berenang ni pun boleh lemas. Hmm. Betul tak? Benar. Okey. Okey. So mungkin kita nak tanya berkenaan dengan apa yang akan menyebabkan walaupun kita ada ilmu apa, -apa sebagainya, tapi hmm. lemas juga. Hmm. Biasanya yang lemas tu biasanya paniklah. Hmm. Walaupun tahu dia panik bila panik itu yang kita kena ajar relax dulu uh, paling tidak uh, terapung Ber berenang tak semestinya orang yang pandai berenang tu dia boleh terapung tau hmm, betul, betul. Saya setuju kita tahu dulu masa kat tapi tak boleh terapung macam mana boleh berenang boleh berkena, tapi tak boleh terapung sampai sekarang saya tak tahu saya berat dosa ke saya, saya, saya dah makan ini. banyak istighfar yang banyak istighfar saya istighfar tapi tak boleh terapung juga macam mana tu Intan teknik tek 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 terapung tu yang kita kena ajar dulu macam kami ni lebih kepada uh, a saat, saat kami bawa memang anak-anak istimewa mm. uh, kebanyakannya kita boleh tahu berpelbagai kalau anak istimewa tu boleh terapung mm -hmm. uh, ataupun yang physically fizikal -physical, yang memang paralyzed uh, kita ada je orang yang memang paralyzed daripada tahap dada sampai ke bawah mm. uh, tapi kita ajar dia terapung dulu okay. basic mesti terapung you boleh survive berjam-jam kalau you pandai terapung tak semestinya orang berenang dia pandai terapung itu yang ramai orang hmm. tidak perasan. Bila kita tengok kebanyakan atlet ataupun swimmer itu sendiri bila kita suruh dia terapung dia tidak boleh terapung. Hmm. Jadi kita pergi basic balik tenang. Um, kalau tanya saya macam mana tekniknya kena tenang. Tekniknya tenang. Saya dah cuba tenang tapi tenggelam <laughs> juga ni kan. Aduh. Puan, saya cakap terang puan. Saya masa sekolah dulu saya renang untuk sekolah. Saya main water polo untuk MSSWP. Oh. Tapi saya masih sampai sekarang tak boleh terapung juga. Adakah siapa saja kalau puan ajar boleh terapung? Siapa-siapa pun boleh. Intan ada puan kelas cik, apungan cik, ke? Saya boleh ajar. Ah, okay. so, memang bolehlah. Setiap manusia memang ada puan potensi untuk terapung. Okay dia dia macam ter. Kalau water polo saya rasa sepatutnya you dah boleh water trading dah. Ah water dah trading lah. Zamannya mungkin tidak boleh terlentang tak begitu. Boleh. Ya? Tak boleh. <laughs> tak boleh. Yang penting kepala naik atas tuan. Kepala naik you selamat dah. Itu keselamatan juga tu. Untuk-untuk mereka yang kurang berupaya atau OKU pun sama juga ya ada-ada perbezaan tak? Ya, sama juga kita memang ajar dia terapung dulu. Itu basic hmm. yang kita akan ajar. Terapung dulu. You kena survive. Bila dalam sukan paralimpik pun mula-mula you nak ajar bahagian doktor klasifikasi akan pastikan yang mereka ni selamat dulu. Hmm. Maknanya diorang akan diperiksa untuk lagi-lagi yang fizikal, especially fizikal diorang akan ada satu test yang kita ajar dia terapung. Maknanya apa pun berlaku, sekiranya apa berlaku mereka tahu apa yang diorang nak buat. Sekiranya diorang terterangkup tapi masa masa diorang buat freestyle tu, diorang perlu tahu macam mana nak terbalikkan diri diorang sekiranya mereka itu CPI. Hmm. Ah, CP kan kita tahu CP yang memang teruk. So kita kena ajar dia daripada dia kalau kata dia mereka masa tu freestyle hmm. dalam ah, yang ter, terlangkup begini, hmm. kita kena ajar dia how dia terapung untuk diselamatkan diri dia sementara lifeguard datang. Sipt stroke okay. cerebral palsy. Ya. Ya. Oke, ilmu tak apa kena belajar dulu. Kita <laughs> tak kita kita redah sembatu. Anak Askar <laughs> macam itulah. Kita. Ah, itulah tu. allah, allah. Okey, um, kita nak tahu juga doktor berkenaan dengan kalau kita, kita kita rasa macam okay, lemas yang lemas di tengah ke di mana lah lokasinya hmm. tapi orang yang melihat lemas tu sebab tadi internet cakap selalunya lemas ni dia akan tarik orang sebelah juga hmm. kan bagaimana orang yang berdekatan dengan orang lemas ni hmm. okey mengikut um, WHO ataupun ILS kita ada konsep reach through uh go and uh tapi yang paling utama adalah call lah call hmm. for help maksudnya hmm. jika nampak kejadian lemas uh, call for help pertama uh, sekali tolong, uh, tolong tolong ya uh, dapatkan bantuan tetapi uh, yang uh, paling mudah jika boleh reach lah untuk hmm. capai uh, hmm. gunakan kayu gunakan apa-apa ataupun juga throw throw apa-apa alatan yang boleh terapung untuk membantu mangsa uh, hmm. membuat apungan hmm. kerana apa yang berlaku mangsa lemas sebenarnya dia IDR eh uh, selalunya kita tengok kat TV dia uh, short for help sebenarnya tidak sebenarnya apa yang terjadi adalah involuntary uh, apa IDR uh, instinctive drowning response dia terus tenggelam dalam beberapa second sahaja. Okey, ini naluri ya. Ah ya, dia uh, tidak terkawal. Fisiologinya hmm. tidak terkawal, hmm. dia akan cuba macam coach kata tadi dia akan tarik ke bawah, hmm. tangannya tarik ke bawah. That's why dia akan drown, dia akan uh, terus tenggelam dalam beberapa second sahaja. Hmm. Jadi kita yang melihat ni kita cuba balinglah. Ah hmm. jangan terus pergi because uh, akan risiko kepada kita. Hmm. Jadi baling apa-apa alatannya boleh mengapungan hmm. ataupun uh, rope kalau ada boat ataupun apa-apa lain -apa, uh, yang boleh pergi. Hmm. Dan uh, yang paling utama adalah call for help. That's one the first Dan pastinya setuju di tengah mengganggu-ganggu. Benar. <laughs> <Sebenarnya>, <laughs> ini, saya pun tinggal? Sebenarnya bersama doktor ni saya pun pernah buat dengan MKAA, hmm, Majlis Keselamatan hmm. uh, di Air. Hmm. Uh, jadi sebenarnya penyelamatan ni banyak aspek hmm. uh, dan kategori yang boleh diketengahkan. Uh, hmm. uh, yang pandai berenang tidak semestinya boleh menyelamat. Mata, Ini hmm. penting yang kita yeah. kena utarakan yeah. ya. Pandai, pandai berenang, berenang tidak semestinya boleh menyelamat orang yang hampir lemas. Hmm. Okey, apakah risiko di sana? Risiko dia adalah menambahkan figure yang berlaku. Hmm. Hmm. Sebab tenaga orang lemas lain eh? oh, tuan uh, Orang yang hampir lemas, hmm. sebab apa saya panggil hampir lemas? Sebab hmm. dia belum lemas. Hmm. Lemas adalah orang yang telah uh, terkulai hmm. atau pun meninggal, hmm. meninggal. Hmm. Jadi hampir lemas dia punya tenaga dia punya uh, uh, pemikiran hmm. untuk mendapatkan nafas. Hmm. Kerana kompirasi pernafasan dia telah terganggu hmm. dengan cecair air tadilah kalau hmm. dalam air. Hmm. Jadi pada masa yang sama dia tidak mengenal sama ada itu adalah ayah dia. Hmm. Itu hmm. mak dia, dia tidak mengenal. Dia hanya tahu pernafasan. Hmm. Jadi pernah ke saya ambil bersama ayah dengan anak, hmm. adik-beradik yang terbaru dekat hmm. Kajang? adik-adik 12 dengan 14 tahun dan banyak lagi kes yang berlaku. Hmm. Di mana orang yang hampir lemas akan cuba untuk survive diri dia hmm. supaya dia dapat selamat. Hmm. Jadi untuk direct approve di mana direct approve ni dia pergi orang yang pandai berenang ataupun orang yang cuba untuk menyelamat tadi hmm. pergi direct kepada mangsa yang hampir lemas dan di situlah berlaku pergelutan. Hmm. Ha? di mana tenaga dia orang yang pilemas lebih, lebih bertenaga daripada orang yang cuba menyelamat. Betul. Jadi teknik menyelamat sebenarnya kena uh, menghadiri satu latihan khusus. Ah hmm. uh, supaya Jadi, jangan pandai-pandailah kalau nampak orang yang lemas ni benar jangan lompat dan cuba selamatkan terutamanya kalau tidak pandai atau tidak mahir dalam, dalam sistem penyelamatan tersebut. Jadi don't go don't We don't, don't go. Jadi hmm. di situ pendekatan dia kecuali you boleh berdiri di tempat yang hampir masuk. Hmm. Okey, yes. Di mana badan air? Paras air you boleh berdiri dan boleh selamatkan kanak-kanak tadi mm -hmm. you can boleh menghadiri jangan pula kerana situasi yang saya ceritakan hari ini, mm -hmm. air parah pinggang budak kanak-kanak yang bayi yang hampir lemas you cakap pihak uh, bomba cakap jangan datang masuk oh. maksudnya oh. Meng, mengkaji membuat kajian pada situasi badan air tersebut mm -hmm. jadi keadaan you selamat berdiri dan boleh bernafas you boleh selamatkan mangsa tersebut mm -hmm. dengan keadaan tenang jikalau badan air itu tidak diketahui kedalaman dan sebagainya mm -hmm. saya nasihatkan jangan mencuba kerana anda tidak menjalani latihan yang khusus mm -hmm. menggunakan kaedah yang lain sama ada yang seperti doktor cakap tadi arthrobad mm -hmm. uh, uh, dan sebagainya kayu baju yang mana ada mm -hmm. ataupun forehead yang first adalah mm -hmm. call call itu head. yang paling terbaik mm -hmm. Baik, baik terima kasih. Sangat berguna, sangat berguna ilmu ini. Baik, kita kembali kepada Intan ya. di sini ya. Um jadi antara kursus-kursus yang uh, diwar warkan untuk orang ramai dan juga untuk mereka yang kurang upaya ya. Oh, ada untuk baru-baru ini uh, Kementerian Belia dan Sukan Ambil inisiatif untuk mengenai pasal lemas ni banyak YB Menteri Hanayo telah membuat Satu program kelas asas renang hmm. Di seluruh negara hmm. Kami adalah rakan strategik yang handle Untuk negeri Selangor yeah. So far untuk yang ini adalah percuma Kita ajar daripada B40 Anak OKU dan warga emas juga awaibin ah, hmm. ada bagi juga macam tu. Ah ni gambar-gambar yang kita buat programlah di di Gombak, ada di Kuala Selangor yang sedang berlangsung. Hmm. Sekarang ada di Gombak, Kuala Selangor, hmm. Hulu Langat. Ah begitulah. Ah Kelang. ada beberapa daerah yang sedang berjalan ah untuk buat program ah, asas renang. Hmm. Ah yang kita buat untuk kepada yang ramai yang ber, berpendapatan orang kata kelas renang ni mahal. Hmm. Zari, hmm. Ya. Tetapi taklah semahal-mana kalau di difikirkan daripada segi aspek keselamatan. Mm -hmm. Asas itu memang perlu ada. Uh, apa yang saya belajar daripada anak-anak OKU ni. Mm. Mereka ni tidak kenapa kita lemas kerana kita takut. Mm. Apabila kita takut, kita tahu benda tu tapi apabila saya kami mengajar anak-anak autistik di dalam mana pun mereka mm. ada di antara mereka ni bila kita ajar tapi kita lah. bila kita ajar tu dia masuk ke dalam yang dalam sebab dia orang fearless tau bila dia orang fearless dia orang tahu je macam mana nak survive hmm. And, sebab sebab nak tak takut tu kita dia, dia agak menakutkan kita juga. <laughs> kita yang takut ya kita yang takut sebab <laughs> dia S.O je sebab dia orang hmm. dikenali dengan macam fearless kan hmm. ah ha, lagi-lagi anak-anak istimewa ni Jadinya dia explore, bila dia explore kita follow, definitely guru ah kita punya coaches semuanya memang dah diajar dan dah tahu basic. Hmm. Tapi apabila kita lihat mereka explore uh, air tu dan orang tahu automatically body kita ni boleh terapung hmm. secara sendiri dan how dia nak survive tu untuk naik ke atas. Seperti apa yang tadi ah uh, doktor cakap mereka ni cuma nak naik atas untuk dapatkan pernafasan sahaja. Mm. So mereka tahu how to survive naik, dia ambil, patut dia boleh menyelam lagi ke bawah tu untuk dia jalan-jalan-jalan sampai ke hujung, dia dapat. Mm. Oh. Itu di antara cantik dan yeah. bila saya rasa macam uh, kita mengajar ni, kita ajar basic daripada bermacam-macam golongan. Mm hmm. Bila yang berada di uh, kita pergi ke kawasan kampung, maknanya kali ni kita pergi ke Kuala Selangor anak-anak yang memang explore anak-anak yang oh biasa dengan air eh terdedah ni yeah. dia so berani tau yeah. berani betul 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 betul, betul betul sikit nak ajar tapi sebab keberanian mm. tu masih lagi tak seberani anak-anak istimewa macam autisme ni mm. sebab dia mereka tahu lagi yeah, kat mana tapi sebab dia orang tinggi tu ha ya sebab dia orang tinggi so okay. kita kita boleh nampak Pesi atas dasar ditakut-takutkan. Yeah. Tapi mm. perlu diberitahu macam apa yang tadi apa, apa ni, encik apa ni cakap um, asas wala. itu yeah. perlu tahu. Mm -mm. Kalau nak diselamatkan, macam mana menyelamatkan tu macam mana mm. uh, dia bukan nak belajar berenang sahaja. Tapi macam mana nak selamatkan orang tu normally kita akan bagi tahu. Baik. Baik, terima ah, kasih. Baik. Terima kasih puan Intan Diana Muhammad Baki iaitu merupakan timbalan presiden Persatuan hmm. Renang Para Negeri Selangor teruskan usaha, teruskan khidmat anda untuk negeri Selangor. Nanti kami kasih. masuk kelas apung ya eh. Intan. Betul. Nak kena masuk boleh, kelas apung. Boleh, boleh kita ah. ajar terapung dulu. Ah, eh? Tak nak pakai pelampung, nak oh, betul-betul juga. Oh, oh. <laughs> Okey, mungkin kata kata terakhir dari doktor lah, berkenaan dengan isu lemas ni. Okay. Hmm. Isu lemas ni aa, hmm. seperti yang saya katakan tadi adalah isu kesihatan awam global hmm. semua lapisan masyarakat bertanggungjawab untuk ada satu kesedaran mengenai kepentingan keselamatan di air hmm. bukan hanya tahu berenang tetapi tahu water safety dan ya. juga kita harus tingkatkan juga keselamatan di fasiliti-fasiliti awam, fasiliti ya. awam ya mungkin. kena ada lifeguard yang mencukupi ya. kena hmm. ada signage yang mencukupi contohnya hmm. di pantai kawasan yang berbahaya ada hidupan-hidupan lain yang mungkin juga faktor kepada lemas itu hmm, turut menyumbanglah ya? macam kes hmm. apa uh, yang baru saja terjadi. Jadi semua lapisan masyarakat harus ada tanggungjawab itu untuk hmm. mengatasi masalah isu lemas ini. Baik, terima, Baik. terima kasih sekali diucapkan kepada semua tetamu-tamu kita kepada Dr. Nur Hamzani Farizan. Terima kasih di atas berfikiran fikiran puan dan juga kepada pegawai kanan penguasa tuan Juana. Juana. Azlan B. Musa. Terima kasih. Sentiasa Sentiasa tersenyum dan teruskan khidmat anda demi keselamatan rakyat Malaysia. juga apa anggota juga pegawai yang turut serta bersama kami itu. Ya. Duk, yes, tu, tetip. Kenapa orang bomba ini mesti handsome? Eh? Dia kena oh. handsome dan gagah. Eh? Ha, mestilah. Sabar, Farihah. Astaghfirullah. Sebab itu, terapung tak boleh. Betullah lah itu. <laughs> Okey, kita